kita bikin romantis. Nah, kita bikin romantis. Junam, saya tak nampak Junam. Bukit berapa talang dana? Jangan nak bunyi dengan langau sini ya. Si perut macam mana? Saya pakai boots Decathlon. Okay, you jangan buat air. Buruk. Kaki kita, kaki orang kampung lah. Mencegam. Tada! Ada, kejap. Satu, dua, tiga, empat durian tunggal. So, kita akan namakan tempat ni takkan durian tunggal pula. Sebatang kara. Saya tengok sungai di bawah yang macam longkang sahaja. So, kita akan macam mana ni? Tengah tu tak kuih. Dah habis tolak dah ni. Cukup.